总部就位于东方三仙城的地下，他们也已经得知我们来袭的情报，必然已做好应战的准备，大家定要万般小心。可恶。Mula-mula korang kena cari 3 global energy HQ. So macam mana nak cari energy global tu, korang kena cari 3 yellow guardian tu lah. Kena pergi bunuh mereka. Seorang sekali bunuh dapat 1. So dia nak 3 benda tu untuk ke next stage. Jadi di sini aku dah bunuh seorang, lepas tu kawan aku bunuh 2 orang lagi. Jadi cukup ada 3. So lepas cukup 3 tu, ikon Global Energy HQ tu akan hilang lah. So maksudnya dah cukup lah, korang boleh masuk. Okay, tips untuk boss pertama ni adalah jangan mati lebih 3 kali lah. Kalau boleh jangan mati pun okey lagi lah. Sebab nanti dia akan kurangkan damage korang untuk next stage lah kat boss lain-lain. Kat boss lain korang nak mati banyak kali pun tak apa. Tapi kalau kat boss 1 ni jangan mati lebih daripada 3 kali lah. Sebab dia akan turunkan damage kat next stage lain. Yang kedua, tolong aim headshot selalu lah. Baru laju ni apa barang dia aim lutut. Cakap pro tapi aim lutut.
赛坦克，他们。Okay, stage kedua kan. Macam mana korang nampak kan? Korang nampak aku, kalau setiap kali aku tembak kan ada damage plus 100 tu. Tu bonus damage untuk bonus damage yang kita dapat daripada boss 1 tu. Sebab kita tak mati lebih daripada 3, so kita akan dapat 100. Kalau kau mati banyak boleh dapat 67 ataupun 34 lah, mati banyak lah. Kalau tak mati kurang daripada 3, dia dapat 100% damage tu. Bukan saja dapat 100 damage tu, lepas tu dia tambah basic damage juga. Ni basic damage bagi Vulcan lah, weapon lain aku tak test lagi kan. So kalau Vulcan ni lah basic damage yang ditambah. Ni boss kedua pun ada aim headshot lah. So kalau korang nak aim headshot, korang kena duduk kat tepi lah, macam tepi boss lah, sebelah dengan boss lah, sisi kiri dengan ataupun kanan macam tu lah. Korang tak boleh tembak daripada belakang ataupun depan. Kalau tembak dari belakang dan depan memang tak kena lah. So korang kena tembak daripada sisi kiri ataupun kanan. So headshot dia berada kat jetpack belakang tu. Kalau Vulcan damage kalau headshot dia jadi 487. So korang kena tengok elok-elok lah. Dia headshot dia kena tembak dari tepi lah. Kalau tembak dari depan atau belakang tak jadi. Dia aim jetpack tu biar betul sikit.
Okay, final stage ni dia ada boss. Boss dia duduk kat tengah. Tapi boss tu ada pelindung. So, kita kena kutip sfera ni untuk pecahkan pelindung tu. Jadi kita kena aktifkan sfera ni kat checkpoint yang disediakan lah. Sfera ni akan drop lah, panggil drop apabila kita bunuh dia Masau pula, macam robot-robot PM3000 tu lah yang dia datang serang kita tu. Kita bunuh-bunuh, lepas tu dia akan randomly drop. Random drop, warna pun random. So, korang kena kutip sfera tu, lepas tu pergi aktifkan sfera tu kat checkpoint tu. Jadi, sfera ni dia ada warna, so kita kena pergi kat checkpoint yang betul lah. Checkpoint tu pun warna juga lah. Lepas kita aktifkan checkpoint tu, kita pergi, lepas tu kita tekan E. Lepas tekan E tu, dia akan dah pelindung boss tu akan hilang. Lepas tu masa tu baru kita tembak. Masa tu baru kita boleh tembak boss. Dia ada timing lah. Kalau korang lambat sangat pergi kat checkpoint tu ataupun kutip sfera lama, akan ada punishment lah. Daripada punishment dia macam korang pergi dimensi lain, lepas tu korang mati lah. Jadi kalau korang nampak nampak macam tanda biru atas kepala tu, sekiranya dia tengah akhirnya dalam badan dia tengah ada sfera lah. So biasanya dia akan berlari ke checkpoint yang dia nak aktifkan tu lah. So korang kena cover je. Korang cover, lepas tu korang standby boom ke, sebab lepas dia berjaya aktifkan tu, kita boleh tembak boss. So korang standby boom lah, kalau boleh standby boom. So akhirnya lepas aktif, lepas boom, lepas tu terus shoot.